wide angle can be fun, we think telephoto is more important. It's a tough day, guys. Aku sebenarnya malas nak buat video pasal Google Pixel 4 ni, tapi memandangkan ada di antara korang yang request hari-hari tanya ada tak video pasal Google Pixel, buatlah pasal Google Pixel apa semua. So then hari ni aku nak bercerita mengenai Google Pixel 4. Seperti semua yang korang dah tahu, Google Pixel 4 ni punya leaks memang teruk gila. Dia punya leaks, even Google sendiri pun dah dedahkan pasal rekaan Google Pixel 4 sebelum ni. Even ada orang Malaysia sendiri yang dah mula jual Google Pixel 4 sebelum pelancaran. So memang teruk gila. Dia punya leak kali ni memang kau-kau gila lah. Aku rasa macam diorang main-main jugalah nak jual Google Pixel ni kan. Tapi aku tak nak cerita pasal leak apa semua, sebab Google Pixel 4 dah pun rasmi dilancarkan sebelum ni. Dalam video ni aku nak ceritakan apa pendapat aku secara peribadi mengenai Google Pixel 4. Dan yes, let's talk about it. Secara jujurnya, apa yang Google tawarkan dekat siri Google Pixel 4 ni agak mengecewakan aku lah secara peribadi, sebab aku rasa something wrong sikit lah apa yang Google cuba letak dekat Google Pixel 4 ni. Dari segi leak yang tersebar sebelum ni, kita nampak yang Google Pixel 4 ni menggunakan 3 kamera. Tapi sebenarnya dia bukan 3 kamera, sebab dia menggunakan 2 kamera sahaja. So apa yang tak ada dengan Google Pixel 4 ni, aku rasa korang pun dah tahu tak ada ultra wide dekat kamera dia. So aku agak muskil jugalah kenapa Google tak letakkan fungsi ni dekat Pixel 4. Yes, aku tahu sebelum ni Google dah membuktikan yang satu kamera dapat menghasilkan kualiti gambar yang terbaik gila, tapi dengan Google Pixel 4 ni tak ada ultra wide, aku rasa sedikit kecewa, sebab aku merasakan yang Apple pun dah keluar daripada kepompong diorang. Aku rasa Apple pun dah buang keegoan diorang yang sebelum ni, dah letakkan fungsi ultra wide macam apa yang ada dekat phone-phone Android sekarang ni, dekat iPhone 11 Pro series diorang. Tapi di sebalik tak ada fungsi ultra wide ni, Google meletakkan fungsi night sight yang lebih baik berbanding Google Pixel 3 lah. Which is sebelum ni dengan Pixel 3 maybe boleh ambil gambar langit dengan cantik, tapi dengan Pixel 4 korang boleh ambil gambar langit Milky Way tu dengan sangat-sangat cantik. So dekat situ aku boleh puji, dan ada lagi beberapa fungsi lain dan peningkatan lain dekat kamera Pixel 4 ni. So di sebalik tak ada ultra wide tu, dia cover dengan benda-benda macam tu. Pihak Google pun cakap yang dia lebih mementingkan fungsi telefoto berbanding dengan fungsi ultra wide. Aku tak tahulah apa yang diorang cuba nak buktikan dekat kamera Google Pixel 4 ni. Yang seterusnya pula adalah mengenai kapasiti bateri Google Pixel 4. Okey, ini satu lagi benda yang aku hairan dengan Google ni. Kita tahu yang Google Pixel 4 ni menggunakan skrin jenis OLED yang mempunyai refresh rate 90Hz. Which is refresh rate 90Hz ni akan memakan bateri korang gila-gila. Untuk Pixel 4 dia menggunakan kapasiti bateri sebesar 2800 mAh, manakala untuk Pixel 4 XL menggunakan kapasiti sebesar 3700 mAh. Which is 3700 mAh tu pun sebenarnya agak kecil jugalah untuk phone sebesar itu dan untuk phone premium macam tu. Sebab aku rasa untuk phone-phone sekarang ni yang premium high-end, aku rasa average sekarang ni pun dah minimum 4000 mAh, dan ia memang mengecewakan dari segi kapasiti bateri dia. So aku tak tahu sejauh mana ketahanan bateri dia sebab aku tak pakai lagi phone tu. Tapi dari segi apa yang aku nampak, kapasiti bateri tu memang kecil-kecil gila untuk sebuah smartphone yang high-end dan premium macam tu. Sebab aku rasa dia macam satu penghinaan jugalah untuk sebuah phone. Apa yang korang nak cuba buktikan ni? Aku tak faham gila. At least untuk Pixel 4 tu letaklah 3500 mAh ke, dan untuk Pixel 4 XL letaklah dalam 4000 mAh at least minimum. Dan dari segi skrin itu pun aku rasa macam agak hodoh jugalah. Dekat bahagian atas tu bezel tu agak tebal juga sebenarnya. Macam bezel bahagian bawah tu aku boleh consider okey lah sebab dia tak terlalu tebal sangat. Tapi untuk bahagian atas tu, damn, agak tebal gila tu, serius. Dan yang seterusnya pula adalah mengenai sensor radar ataupun motion sense yang diletakkan untuk Google Pixel 4 dan Pixel 4 XL. Dua-dua ni actually dia punya spesifikasi hampir-hampir sama. Bukan hampir sama, memang sama gila. Cuma beza dia adalah screen size dan dia punya battery size. So dua tu saja beza dia, yang lain semua totally same. Dia punya kamera ke, dia punya apa ni, fungsi-fungsi dia ke, dia punya everything lah semua sama. So dua-dua phone ni ada fungsi motion sense, which is dia macam gesture yang Huawei Mate 30 Pro perkenalkan sebelum ni, dan dia lebih kurang macam
Samsung Galaxy S4 ataupun Samsung Galaxy Note 3 yang pernah diperkenalkan tahun-tahun dulu lah. Dah memang lama gila lah. Untuk motion sense dekat Google Pixel 4 ni, aku rasa ia macam lebih sekadar gimmick lah. Itu pendapat aku secara peribadi. Sebab aku tak rasa fungsi ni sangat-sangat membantu untuk kegunaan harian. Sebab kita dah terbiasa jari dengan skrin. Untuk motion sense tu, aku tak rasa korang akan gunakan secara long term. Tapi apa yang aku boleh puji dengan Pixel 4 ni adalah dia mempunyai fungsi face unlock yang terpantas. Google claim terpantas untuk sebuah smartphone. Sebab dia memang totally menggunakan face unlock macam apa yang digunakan pada iPhone 11 Pro lah. So buat yang dah biasa dengan face unlock, aku rasa tak ada masalah. Untuk aku sendiri pun, aku rasa aku dah terbiasa dengan face unlock instead of in-display fingerprint ni. Sebab kita tahu in-display fingerprint ni kadang-kadang agak ralat juga. Sebab kadang-kadang kalau tangan kita basah ke, tangan kita kotor apa semua, nak pegang skrin, kadang-kadang fail apa semua, so dia agak menyusahkan lah. So that's why aku lebih prefer sebenarnya face unlock instead of in-display fingerprint. Ini pendapat aku secara peribadi lah. Dan seterusnya pula dengan Pixel 4 ni, dia masih menggunakan Snapdragon 855. Sedangkan kebanyakan phone yang ada kat pasaran sekarang ni menggunakan Snapdragon 855 Plus yang terbaru dan lebih pantas ataupun lebih baik berbanding Snapdragon 855. Dan dekat situ aku memang rasa kecewa jugalah untuk sesebuah peranti premium macam tu dengan harga yang agak tinggi juga kan. So ya. Dan perkara lain lagi yang aku rasa agak kurang dengan Google Pixel 4 ni adalah dia tak ada earphone jack 3.5mm, which is phone sebesar Asus ROG Phone 2 ni pun masih kekalkan earphone jack 3.5mm. Even VIVO Note 3 kat tangan aku sekarang ni pun dengan waterfall display dan skrin yang besar gila dan bateri 4000 mAh pun ada earphone jack 3.5mm. Tapi untuk Google Pixel 4 tak ada, dan even Pixel 3 pun sebenarnya tak ada lah. Dia pun tak ada bagi dongle dalam kotak jualan. Even phone Android lain yang dah buang earphone jack 3.5mm pun bagi dongle dekat dalam kotak jualan. Ini Google Pixel 4 tak bagi, so agak kurang sikit dekat situ. Dan untuk korang yang mengharapkan fungsi video yang terbaik untuk Pixel 4, aku rasa dia agak mengecewakan sikit korang sebab Google Pixel 4 ni dia tak ada 4K video 60fps. So korang tak boleh nak rekod video 4K 60fps lah dekat Google Pixel 4 ni. Tapi aku boleh puji bahagian kualiti gambar dia memang superb gila. Cuma dia tak ada ultra wide angle je lah. Night sight dia memang cantik gila. Itu aku tak boleh nak sangkal lah. Even kebanyakan high end phone sekarang pun dah gunakan 8GB RAM sebagai dia punya RAM yang asas lah. Tapi untuk Pixel 4 dia masih menggunakan 6GB RAM untuk 64 dan 128GB storan diorang. Kita dah nampak yang Google Pixel ni dia macam tak pentingkan numbers, tapi diorang macam pentingkan what's important. Dan konklusinya mengenai Google Pixel 4 ni, aku rasa dia lebih dibayangi oleh iPhone jugalah kan. Sebab aku rasa dia punya flow dan rentak tu macam ikut Apple iPhone tau. Apa yang Google tawarkan dekat Pixel 4 ni memang berlainan macam phone-phone Android yang ada kat pasaran sekarang ni. Kita boleh nampak apa yang Google tawarkan tu memang lebih kurang macam Apple iPhone je. So kat situ kita boleh nampak lah macam mana hala tuju Google Pixel 4 ni ke depan nanti. So buat korang pengguna-pengguna Android dekat luar sana, kalau mengharapkan something yang bagus untuk ataupun something yang lebih baik berbanding Android-Android yang lain, aku rasa korang kena lupakan benda tu sebab Google Pixel memang totally different daripada jenama-jenama Android yang lain sebelum ni. Dan aku rasa itu saja yang dapat aku kongsikan mengenai Google Pixel 4. Ini hanyalah pendapat aku secara peribadi. Kalau korang ada pendapat yang berbeza, itu terpulang pada korang sendiri dan korang boleh kongsikan dekat bahagian komen dan tanya apa-apa yang patut. Dan Pixel 4 ni buat pengetahuan korang tak rasmi dekat Malaysia. So kalau korang nak beli Pixel 4 ni, korang boleh beli yang paling terdekat dekat Singapura. Ataupun ada penjual-penjual tempatan yang bawa masuk Pixel 4 dekat Malaysia ni dengan harganya agak tinggi sikit lah. Dan kalau nak cari penjual tempatan yang jual Pixel 4 ni, carilah orang yang boleh tolong claimkan sekali supaya apa-apa tu senang. Dan korang tak adalah buntu kalau nak rosak apa-apa dekat phone tu, nak claim kat mana apa semua kan. So aku rasa itu saja yang dapat aku kongsikan mengenai Google Pixel 4. Kalau ada sebarang pertanyaan, pendapat ataupun apa-apa yang patut, korang boleh ajukan di komen. Dan insyaAllah kita berjumpa lagi di lain video. Assalamualaikum.